Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalhamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh amma ba'd. Alhamdulillah, terima kasih kepada pengerusi majlis yang dihormati, pementang kertas kerja yang pertama yaitu Profesor Dr. Muhammad Rozaimi bin Ramli, ahli jawatan kuasa fatwa Perlis. Para asatizah dan hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Sebelum itu saya ingin mengucapkan mubarak tahniah kepada semua asatizah yang mana mendapat tauliah untuk mengajar di negeri Perlis. Sesi kita yang pertama ini pembentangan oleh Profesor Dr. Muhammad Rozaimi akan membentangkan kertas kerja. Setelah itu saya akan membuka beberapa soalan yang mana soalan tersebut saya sendiri akan mengajukan kepada beliau. Jadi, pada sesi pertama ini kita akan mendengar pembentangan, setelah itu ada soal jawab yang akan diberikan kepada Profesor Dr. Muhammad Razaimi. Tanpa membuang masa, saya menjemput profesor untuk membentangkan kertas kerja beliau. Fa'al yatafaddal masykoor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim ala muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'an Terima kasih kepada Ustaz Amir Farhan Selaku moderator pada pagi ini um, yang diraikan uh, ustaz-ustaz, ustazah-ustazah yang uh, mendapat tauliah pada pagi ini. Ustaz Ustazah Asma pun ada, ustaz pun ada. Ahlan wa sahlan ila wilayatina Perlis. Wa marhaban bikum. Um, pagi ini sebenarnya bukanlah saya nak mengajar sangat pun <coughs> Lebih kepada nak berkongsi maklumat Berdasarkan kepada sedikit pengalaman Berada di Universiti Pendidikan Sultan Idris Ya. Um, Ustaz-ustaz dan ustazah-ustazah, tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah sekalian. Dulu kami masa jadi pensyarah. Sebelum nak disahkan jawatan, kami wajib untuk mengambil kursus uh, PDP, pengajaran dan pembelajaran. Kami kena belajar dulu cara macam mana nak mengajar. Di antara uh, yang mengajar kami itu adalah profesor-profesor dalam bidang pendidikan. Masa tu kita rasa macam kita dah hebat dah mengajar. Kita rasa macam benda ni buang masa sebab kursus tu sebulan. Kena pergi sebulan. Kan kita masa tu dah habis PhD, kita rasa dah siap tesis dah, dah, boleh nak mengajar dah. Kena pergi pula tiga, apa, tiga minggu kursus, seminggu praktikal. Maksudnya senior kena observe yang muda-muda ni mengajar. Jadi masa tu, antara perkara yang boleh menjadikan kami rasa macam nak ketawa juga ada seorang profesor pendidikan mengajar bagi modul lah pada kami tentang bagaimana nak menjadikan kelas menarik kami bisik sama kami macam mana kelas nak menarik dia punya kelas pun tak menarik tapi Alhamdulillah apa yang diajar itu sebenarnya memberikan manfaat walaupun sebenarnya tajuk hari ini bila saya tengok dalam senarai hadirin yang menerima tauliah ni ada guru kafa, ada guru majlis, ada guru takmi, ada guru al-Quran. Jadi untuk memberikan satu pendedahan yang mendalam tentang kaedah mengajar itu ataupun strategi mengajar itu benda yang mustahil lah dalam masa sejam ni. Kan? Dalam masa sejam ni mustahil. Tapi sekadar sedikit memberikan pendedahan kepada tuan-tuan dan puan-puan bolehlah. Ya, tapi sebenarnya tajuk kita tak boleh kata pedagogi semata-mata sebab pedagogi itu sendiri adalah kaedah ataupun strategi ataupun teknik untuk mengajar anak-anak. Untuk mengajar anak-anak. Sebab perkataan paed adalah dalam bahasa Greek adalah kanak-kanak. Sebab tu kita dekat dekat hospital kita panggil pediatrik. Kan? Uh, bidang Kanak-kanak, perubatan kanak-kanak Pediatrician Kalau mengajar orang-orang yang dah dewasa Ni kita panggil dia apa? Kalau bukan pedagogi, kita panggil dia apa? Ha? Oh ini bukan bidang pendidikan eh? Tak ada yang cikgu sini Ada cikgu? Andragogi uh, Andragogi, dia lebih kepada andragogi jadi oleh kerana saya tengok ada yang guru kafa, ada yang guru majlis, ada yang guru takmi, ada yang guru Quran. Jadi boleh kita gabungkanlah. Saya ambil beberapa benda yang boleh kita jadikan sebagai panduan. Okey? Pengajaran ni ataupun sesi pembelajaran yang formal. Dia ada yang berstruktur, ada yang tidak berstruktur. Maksudnya berstruktur ni dia ada permulaan, kemudian dia ada isi kandungan dan dia ada penutup. Masa telah ditentukan Objektif pelajaran pun ditentukan Sinopsis pelajaran pun ada Jadi bila seorang guru masuk ke dalam kelas Dia perlu letakkan apa objektif yang nak dicapai daripada sesi kali ini Kalau untuk kanak-kanak pedagogi Kita kena nyatakan satu-satu Kita hari ini nak belajar satu, dua, tiga ni kita nak mengajar kita nak belajar 1 2 3. Kalau anak murid di hujung kelas, Cikgu berikan soalan dia boleh jawab. Berdasarkan kepada objektif maka PDP berjaya. PDP dikira berjaya. Tapi mengajar orang-orang dewasa dia agak sedikit berbeza. Kalau kita bagi tahu objektif kita nak belajar ni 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 ni, mungkin cikgu anak-anak murid yang tua-tua ni kata, "Kenapa bagi tahu? Kita dah faham dah benda ni." Kan? So sebab tu ada perbezaan di antara pendekatan, strategi dan teknik Mengajar anak-anak dan mengajar orang dewasa Kalau mengajar anak-anak, kita boleh gunakan tiga strategi lebih kurang Strategi berpusatkan guru, strategi berpusatkan pelajar, strategi berpusatkan bahan Guru masuk bawa bahan, anak murid tengok bahan tu Bawa debu tayam mum, anak murid akan tengok Berpusatkan bahan ada yang berpusatkan pelajar bagi aktiviti pecah kumpulan setiap daripada kumpulan bentangkan bagi masa untuk dia orang bincang sama dia orang ada berpusatkan guru yang ni paling kita panggil paling konvensional lah guru mengajar so hari ni saya gunakan pendekatan berpusatkan guru lah semua tengok saya dan ada bahan sikit lah saya akan bawa sikit je saya nak buat slide jadi itu berdasarkan uh, strategi Tuan-tuan dan perempuan rahmati Allah sekalian Bila kita mengajar ada Pendekatan strategi dan kaedah Yang betul Ia memberikan kita lebih aa, Memberikan PDP kita lebih berkesan Contoh eh, Kalau kami dekat universiti pendidikan Kami diajar cara nak tanya soalan Tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah sekalian kalau dalam kuliah kita kuliah kat masjid ke tak kira lah berpusatkan pelajar ke berpusatkan guru ke berpusatkan bahan ke kalau kita nak tanya soalan biasanya ustaz dan ustazah tanya soalan macam mana? panggil nama dulu tanya soalan ke tanya soalan dulu baru panggil nama ha. macam mana? Panggil nama dulu. Kenapa kena panggil nama dulu? Supaya pelajar tu fokus. Ah, uh, ustazah ni kata kena panggil nama dulu. Siapa setuju kena panggil nama dulu? Angkat tangan. Oh, tak ramai. Okey, ni panggil nama dulu. Panggil uh, tanya soalan dulu baru panggil nama. Siapa setuju? Angkat tangan. Yang lain ni kami tak tanya langsung berkecuali berkecuali kan kalau tanya saya saya suka tanya soalan dulu kenapa suka tanya soalan dulu ada yang kata siapa yang boleh jawab dia akan jawab nampak eh strategi bila kita teknik kita tanya soalan nak tanya soalan pun ada teknik Nak jawab soalan pun ada teknik. Okey, saya tengok. Saya tengok saya saya, saya hurai eh? Saya lebih setuju sebenarnya tak ada tak ada teknik yang betul, tapi teknik yang lebih berkesan. Saya suka tanya soalan dulu sebab kita nak semua pelajar engage dengan kita. Seorang guru tidak boleh memulakan mana-mana kuliah, mana-mana pengajaran, mana-mana kelas Melainkan semua anak murid akan fokus pada kita kalau kita mula kelas yang tu bercakap, yang tu tidur, yang tu tengah makan, dia tidak akan boleh menjadikan PDP itu berkesan. Inilah yang dilakukan oleh Jibril alaihi salam ketika datang bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jibril datang dalam hadis nombor dua dalam kitab Arba'in Nawawiyah kata Umar bayna nahnu julusun inda rasulillah sallallahu alaihi wasallam iz tala alayna rajulun syadidu bayadithiyab syadidu sawadis sya'ar la yura alayhi atharu safar wala ya'rifuhu minna ahad fajalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam wa asnada rukbataihi ila rukbatai wa wada'a kaffaihi ala fakhidai faqala ya muhammad akhbirni anil islam ila akhiril Umar kata satu hari kami duduk dengan Nabi SAW tiba-tiba Jibril datang Umar tak tahu tu Jibril Umar kata tiba-tiba seorang lelaki datang baju dia putih sungguh rambut dia hitam sungguh Duduk depan Nabi SAW Laga lutut dengan lutut Nabi Belaga lutut Duduk iftiraj lah Lepas tu dia letak tangan dia di atas peha Nabi SAW Mengikut tafsiran yang yang tepat lah Ada yang kata dia letak tangan dia di atas peha dia Ada yang kata letak di atas peha Nabi Yang rajahnya dia, dia letak Jibril letak di atas peha Sahabat tak tahu dia siapa Omar kata tak lihat pada bajunya kesan musafir tak lihat pada badan dia kesan musafir dan tak ada siapa pun kenal dia di kalangan kami Omar macam pelik lah sebab Omar tak tahu yang tu Jibril Omar kata kalau dia orang Madinah pasti ada di kalangan kami yang kenal dia tapi nak kata dia orang Madinah tak ada siapa kenal dia nak kata dia bukan orang Madinah dia orang luar tak nampak kesan musafir kat badan dia sebab Uh, semenanjung Arab ni padang pasir kalau bermusafir rambut mesti nampak debu semenanjung Arab ni berdebu dan zaman tu kalau bermusafir naik unta naik kuda mesti akan kotor di jubah kalau pakai baju warna putih tapi tak nampak putih putih yang sungguh putih rambut pun hitam nak kata musafir pun bukan persoalan dia yang kita selalu baca hadis ni saya yakin yang mengajar hadis 40 lalu hadis ni berkali-kali tapi pernah tak tanya kenapa Jibril muncul dalam bentuk yang seperti itu tak ada siapa kenal baju yang sangat putih rambut yang sangat hitam duduk depan Nabi belaga lutut letak tangan atas paha Nabi baru tanya soalan dalam istilah ilmu pendidikan benda ni dipanggil sebagai set induksi Set maksudnya sebelum nak mulakan sesi kuliah, sebelum nak mulakan sesi pengajaran dan pembelajaran dalam kelas, kita perlu grab attention. Kita perlu tarik perhatian. Ini juga yang dilakukan oleh Jibril dalam hadis ni dan juga hadis yang awal yang kita pernah dengar dulu. Apa dia? Hadis ketika mana Jibril nak ajar Nabi SAW di Gua Hira. Jibril peluk Nabi tiga kali sehingga Nabi kepenatan. Untuk apa? Kata Al Imamul Khatabi untuk menjadikan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu tidak berfikir tentang benda lain. Eh Muhammad, fokus kerana aku akan berikan kepada engkau satu wahyu yang sangat penting. So Nabi Muhammad SAW tak fikir pasal benda lain lah. Tak adalah Nabi Muhammad dok fikir pasal makan apa tengah hari tadi, esok nak makan apa, dia dah kena peluk tu dia. Nabi pun fokus, apa benda yang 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 sedang peluk aku ni? Sama juga seperti mana Jibril datang kali kedua ni, para sahabat semua kena fokus, ni siapa pula yang datang ni? So, proses mengajar memerlukan kepada engagement daripada pelajar. Itu yang pertama, paling penting sekali. Sebab tu guru bila nak mengajar, kena pastikan pelajar dia fokus pada dia. Sebab tu saya berjalan hari ni. Saya berjalan, saya berjalan supaya semua tahu tengok. Tengok. Kameraman pun dah pening dah. Dia dah geleng kepala dah. Ingatkan duduk kat situ. Punya berjalan pula si Rora ni. Dia tak boleh diam sikit. So, nak bagi engagement pada pelajar. Okey. Bila kita tanya soalan, balik pada isu tadi kan, teknik. Tanya soalan. Kita tanya dulu. Sebab apa kita tanya dulu? Kalau kita panggil nama pelajar, pelajar yang tak dipanggil, dia tak fokus. Ah, dia yang kena. Kita tak payah fikir. Tapi kalau kita tanya soalan, saya kata hari ini saya nak tanya soalan. Saya akan pilih seorang pelajar untuk jawab. Okey soalan dia macam sini cemas tak yang lain ya Allah apa jawapan dia apa jawapan dia masing-masing akan berfikir maka kognitif akan berjalan sebab bila kita mengajar ada tiga benda kita kena fokus pada pelajaran ada tiga elemen yang kita kena ambil kita kena tahu bila seorang guru nak mengajar ada tiga benda elemen ada cikgu dah kat sini ada cikgu ada apa cikgu, tiga elemen belajar yang kita kena tahu bila nak mengajar? Hmm? Kognitif, psikomotor, afektif. Ustaz-ustaz tahu tak? Apa pula main motor-motor ni ustaz? Kami tak terlibat main-main motor ni. Bila mengajar, ada tiga elemen. Yang mana setiap daripada subjek biasanya ada tiga-tiga ni kecuali mungkin dia lebih kat sini dia kurang kat sini ataupun dia lebih kat sana dia kurang kat sini pertama yang kita panggil sebagai kognitif kognitif sesuatu yang berkaitan dengan cara fikir tu kognitif akal nak bagi faham tu kognitif yang kedua afektif apa itu efektif? Ha? Dia hayati. Dia tunjukkan melalui tindakan dia. Efektif. Biasanya efektif ni lebih kepada akhlak, akidah. Kan? Yang ketiga, psikomotor. Psikomotor apa? Psikomotor ni gerakan badan. Apa subjek yang ada kaitan dengan psikomotor? sains. Kalau ilmu agama? Hmm? Tayammum, wudu, makhraj Quran. Akidah dia kurang sikit lah sikap motor tu. Sebab dia tak boleh nak nak tunjukkan dengan tindakan dia. Melainkan akidah ni pada efektif dan juga pada kognitif lah. Kita kata tanya kat dia, rukun iman ada berapa? Dia kata ada enam. Tolong huraikan. Ha, itu itu kognitif. Dan penilaian pun berbeza lah. Kalau afektif dengan psikomotor lebih kepada tugasan lah. Kalau kognitif, barulah sesuai buat ujian. Ha, ini pensyarah-pensyarah yang -pensyarah mesti kena tahulah. Saya tengok ada juga pensyarah kuip ni. Yang ambil tauliah kan? Ha, nanti saya nak tanya dia apa. <laughs> okay. Kita pergi kepada... Slide kita. Jangan minta saya buat kertas kerja. Saya tak sempat. Saya buat slide je lah. Okey. Yang ni eh sorry. Tak bergerak. Ha? Yang ni garis panduan umum dulu saya nak cerita. Masing-masing pegang tauliah negeri Perlis. Jadi kena tahu pendirian negeri Perlis sebelum nak mengajar. Ni dikeluarkan dalam fatwa eh? Jadi jaw uh, pegangan dan penderian perlis mengenai mazhab-mazhab fiqh. Mazhab akidah tak ada masalah. Perlis mengiktiraf ketiga-tiga aliran Ahli Sunnah Wal Jamaah iaitu Al ashairah Al Maturidiyah dan juga Al athariyah ataupun Al Hanabilah ataupun As-Salafiyah. Okey? Baik. Manakala di sudut mazhab fiqh, Jawatan Kaunsel Fatwa akan mentarjihkan pandangan hukum. Tetapi ahli-ahli fatwa tidak terikat dengan satu mazhab. Maksudnya dalam merumuskan fatwa setiap daripada mazhab akan dinilai, akan disaring, akan dianalisa oleh ahli-ahli fatwa. Oleh ahli-ahli fatwa. Eh, macam pelik aje. Kan? Orang kata, "Eh, macam pelik aje. Kenapa tak ambil satu aje?" Sebab di zaman ini sukar untuk kita terikat dengan satu mazhab sahaja. Bahkan bukan saya kata bukan saja perlis, boleh saya katakan kebanyakan negeri telah terbuka dalam masalah ni. Sebab tu kita tengok ada negeri yang membenarkan wakaf muakkad, wakaf sementara walaupun tidak dibenarkan oleh mazhab Asy-Syib Al-Imam Syafi'i. Ada negeri yang telah masukkan dalam enakmen dia boleh wakaf sementara, wakaf muakkad dia panggil. Dalam mazhab Syafi'i tak sah. Sebab tu kebanyakan negeri telah mewajibkan zakat gaji walaupun tidak mengikut kaedah Madhab syafi'i Semua negeri di Malaysia Telah membenarkan Membayar zakat fitrah Zakat harta Zakat simpanan Segala zakat-zakat yang wajib dibayar Mereka membenarkan membayar Menggunakan wang kertas Yang tidak mengikut Kaedah dalam madhab syafi'i Kerana kalau ikut kaedah madhab syafi'i Kena bayar Pakai apa yang wajib zakat tu lah Kalau dia bela lembu Kena buat lembu lah Kalau dia bela kambing Cukup nisab Cukup haul Kena buat kambing lah jadi sukar kepada pejabat agama kalau nak menggunakan mazhab syafi'i di zaman ni. Tiba-tiba orang datang bawa, bawa lembu. Assalamualaikum Ustaz, saya datang nak bagi zakat. Okey Pak Cik, berapa Pak Cik nak bayar? Seko. Hai, hey, main seko-seko pula ni. Ada lembu ada kat, luar, dia segan sikit nak masuk. Kalau Ustaz kata boleh, saya boleh masuk. Sukar sikit lah, nak kena pergi cari kandang, nak kena cari pengembala. Sukar. Jadi dibenarkan untuk membayar menggunakan duit. Cuma bezanya perlis kami declare. Terbuka kami declare. Dalam membuat fatwa, kita tak terikat dengan satu. Kita terima semua, kita iktiraf semua. Jadi sebab tu kalau orang tanya, eh perlis ni tak pakai mazhab ke tolak mazhab? Bukan tolak. Tapi terima semua. Ada beza. Tolak tak pakai langsung. Sekadar saya jadi ahli fatwa sejak 2015 sehingga ke hari ini. Tak pernah lagi pandangan yang kita buat kita buat mazhab sendiri tak ikut mana-mana tradisi fiqah silam yang ada dalam uh, tradisi kita. Tak pernah. Biasanya mesti ada. Kita ambil pandangan ni. Dalam isu ni kita ambil pandangan ni. Sama macam uh, penasihat syariah bank lah. Bank pun dia tak terikat dengan satu. Duduk pakai mana-mana yang dia rasa lebih applicable, lebih memberikan manfaat kepada umat Islam. Sebab tu saya pernah tanya dengan seorang penasihat bank. Masa tu dia penasihat bank negara. Saya kata, Datuk, bank dekat Malaysia ni pakai mazhab apa? Dia kata, kita tak pakai satu mazhab. Kita open. Yang mana yang lebih memberi manfaat, memudahkan, selesaikan urusan umat, kita akan pakai. Walaupun tidak mengikut mazhab Al-Imam Musyafi'i rahimahullah. Okay. Kemudian, seterusnya, bagi hukum hakam yang telah ada dalam mazhab muktabar yang tidak berkait dengan faktu perubahan, jawatan kuasa fatwa akan memastikan pandangan yang dikeluarkan telah didahului oleh mana-mana mustahid muktabar yang terdahulu. Jadi kalau isu tu memang isu lama, kita akan ambil lah mana-mana mazhab yang ada. Berdasarkan kepada kecenderungan kita. Alhamdulillah, Dr. Sahirin. Yang ketiga, disebut di situ bagi isu-isu baru yang tak ada fatwa daripada mujtahid terdahulu jawatan kuasa fatwa akan melihat kaedah dan hujah yang diguna pakai dalam isytihad para mujtahid dan membandingkannya dengan isu semasa kan contohnya isu baru kita bincang baru ni tentang nak gunakan makanan ayam dari yang diproses daripada lava lalat. Saya lupa nama lalat tu tapi lava dia besar lalat tu. Kan kita nampak ada macam ulat lalat tu kan? Ha, dia besar sikit. Ada company gunakan ulat tu proses jadi dedak untuk makanan ayam. Boleh ke tak boleh? Bukan bukan kita yang makan ulat tu ayam tu makan ulat tu kita makan ayam tu. So masa kita bincang, kita bahas di bawah isu lah Di bawah kaedah lah Maksudnya kita ambil isu yang lama yang ada persamaan walaupun taklah sama sangat. Tapi dia ada kaitan dan kita buat uh, keputusan yang baru. Okey? Baik. Kemudian bagi isu barulah. Seterusnya, nombor empat. Bagi pengamalan ibadah di Perlis. Ha, Kuasa Fatwa banyak mentarjihkan mazhab syafi'i dan juga hambali. Ha, jadi jangan terkejutlah. Kalau mari ke Perlis, tak ada kunut. Kalau subuh. sekarang ni ada kunut lah, kunut nazilah kan. Ha, tapi kalau bukan time kunut nazilah, kita tak ada kunut. Macam pelik lah. Eh, tengah pelik. Kerana kita mengambil pandangan hambali lah masalah ni. Bismillah tak dengar. Bismillah imam baca tak dengar. Kita juga mengambil pakai mazhab Hambali. Ha, Okey. Kemudian tiada fatwa dalam hak haiwan ibadat dalam negeri Perlis yang terkeluar daripada kaul imam imam mazhab. Tak ada. Setakat ini insya-Allah tidak ada. Semua ada uh, kaul dalam mazhab yang telah diiktiraf oleh tradisi Islam. Okey. Kemudian Nombor enam. Dalam hukum hakam munakahat dan muamalat, pendirian jawatan kuasa fatwa lebih terbuka dengan melihat kepada nas dan maslahat. Dalam masa yang sama, berusaha memastikan fatwa yang dikeluarkan mempunyai asas daripada mazhab yang empat. Dalam bab muamalat, kita akan tengok yang mana lebih memberi maslahat kepada kepada umat. Okey, nombor seterusnya. Dalam pelaksanaan rasmi haiwa ibadat, munakahat dan muamalat, dalam masalah khilaf, kita akur ada khilaf. Tapi dalam amalan rasmi Kita bagi standard Sebab tu kita keluarkan garis panduan Maksudnya kalau nak jadi imam rasmi di masjid negeri Perlis, Yang menerima allowance daripada majlis agama Islam Perlis, Yang dilantik, ada surat lantikan Dia kena ikutlah garis panduan yang rasmi tu Dia kena ikut sebab nak bagi nampak standard Inilah amalan yang yang rasmi di negeri Perlis sebab tu mufti selalu sebut dia kata kalau satu orang dia semayang kat rumah dia kan dia semayang kat rumah dia, dia tak sama dengan pendiri yang boleh kita tak boleh ambil tindakan selagi mana mazhab tu mazhab yang muktabar tapi kalau nak dirasmikan dalam amalan negeri maka kita kena ikut garis panduan yang adalah Okey? baik kemudian nombor 8 Jawatan Kuasa Perlis tidak menetapkan pemilihan mazhab untuk amalan individu. Ini saya sebut tadi. Nombor sembilan, ada pun perkara munakahat dan muamalat Yang menjadi amalan masyarakat Apa yang diputuskan oleh otoriti, mengikat Kerana kita guna kaedah hukmul hakim Yarfa'ul khilaf Keputusan hakim, keputusan pemerintah Mengangkat khilaf Baru ni jadi isu kan Pernikahan satu orang sahabat kita Dengan uh, isteri dia telah dihuraikan, telah dikomen oleh seorang tok guru daripada luar Perlis. Dia kata tak sah. Kan dia kata tak sah. Kalau ikut mazhab yang muktamad dalam uh, kalau ikut pendapat yang muktamad dalam mazhab Syafi'i memanglah tak sah. Tapi kan kita sebut Perlis tadi dia tak terikat dengan satu. Bila kita ambil pandangan kata ijab telah dilaksanakan, telah disebutkan secara lengkap, qabul kata saya terima. Tiga mazhab kata sah. Tiga mazhab, Hanafi, Hanbali dan juga Maliki kata sah. Pandangan kedua dalam mazhab Syafi'i pun kata sah. Kira sah lah. Tambahan pula, yang telah mengesahkan tu adalah mufti kerajaan. Mufti negeri. Dan di otoriti agama. Maka dia memutuskan khilaf. Tak ada khilaf lagi dalam masalah tu bila dia kata sah. Ha, jadi orang luar jangan... Kalau dia kata mengikut pandangan syafi'i, kira tak sah. Ha, tak apalah. Tapi kalau dia kata, pernikahan awak tidak sah, perhubungan zina. Ha, itu melampau lah. Tak boleh ya. Lebih pada had. Sebab itu kami lawan. Ya? Baik. Itu dalam bab munakahat. Okey. Kemudian. <coughs> yang terakhir, pengajian fiqh berdasarkan mazhab yang muktabar dengan disiplin yang betul adalah dibenarkan. Maksudnya kalau dia nak mengajar, dia nak buka kitab mazhab Maliki, nak buka kitab mazhab Hanafi, nak mengajar kat masjid. Ikut kaedah yang betul, tak ada masalah. Boleh. Tidak dilarang. Ha, kira macam kita ni nak mengikuti seperti mana yang diamalkan di Arab Saudi lah. Mazhab rasmi dia adalah Hanbali tetapi bercampur-campur juga, tak terikat juga, tapi Hanbali tu rasmi. Tapi di Masjid Nabawi ada pengajian fiqh Syafi'i, ada pengajian fiqh Hambali, ada pengajian fiqh Maliki, ada pengajian fiqh Hanafi. Diajar secara secara terbuka mengikut disiplin yang betul. Okey. Kita pergi kepada kaedah nak mengajar ni. Apa pula? Ya Allah, masih dah tak sempat. Pukul 10 kena berhenti ya. Moderator kata sebelum pukul 10 kena berhenti sebab dia nak tanya soalan. Okey, tapi dia tanya soalan pada saya lah. Yang lain tak payah fikir. Okey. <laughs> Kita pergi kepada kaedah mengajar lah. Kaedah mengajar ni kajian mengenai pengajaran. Ha, dalam pengajaran formal. Okay? Dengan kata lain, kaedah mengajar ni dia sains macam mana cara nak mengajar. Kita kena ada strategi mengajar. Kita kena ada pendekatan. Kita kena ada kaedah. Kita kena ada teknik. Kita tentukan dulu nak mengajar ni macam mana. Kalau mengajar di masjid, kuliah umum, dia lebih berpusatkan guru lah. Dia lebih pada berpusatkan guru. Tapi kalau kita mengajar kelas yang kecil, Contohnya macam kita mengajar Quran, kita boleh tentukan. Kali ini nak berpusatkan pelajar ke nak berpusatkan guru? Kalau nak berpusatkan pelajar, bagi kerja siap-siap minggu depan, cikgu nak tengok semua pakat boleh baca. Ha, ni ayat daripada sini sampai sini, balik belajar. Minggu depan kita bincang sama-sama. So setiap pelajar akan belajar sebelum dia masuk kelas dia dah belajar. Okey? Sama jugalah macam belajar kat universiti pun sama juga. Boleh berpusatkan guru, boleh berpusatkan belajar. Hari ini berpusatkan guru ke belajar? Berpusatkan guru. Sebab apa? Sebab kalau nak berpusatkan belajar memerlukan masa yang lebih panjang. Kalau saya dekat UPSI, kami punya kelas 3 jam. Kelas degree 3 jam. Kalau dekat Kuim ni dia dia pecahkan. Sejam, sejam, sejam. Maksudnya ada 3 hari kelas. Kami tak. Kalau dekat UPSI 3 jam direct. Jumpa student seminggu sekali. Bayangkan 3 jam belajar takhrij hadis. Tiga jam. Kalau saya cakap seorang-seorang, habis suara saya. So kita kena buat aktiviti lah. Sejam mengajar, lagi dua jam, pembentangan dalam kumpulan. Kita bagi masalah kat dia. Kita bagi kes untuk dia selesaikan. Then kita akan tanya seorang-seorang. bentangkan apa dapatan dia. So proses tu lebih aktif. Proses pembelajaran tu lebih lebih aktif. Baik, seterusnya. Inilah benda-benda yang nak diajar oleh guru-guru takmir, guru majlis, guru Quran, guru kafa, betul? Okey, kita tengok dulu yang pertama. Saya mungkin tak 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 sempat nak habiskan. Nanti boleh ambil lah slide ni. Kalau ada manfaat. Kita tengok yang pertama yang ibadah. Ini cadangan saya lah. Dia banyak-banyak lagi sebenarnya kaedah. Okey? <coughs> Pergi kepada ibadah. Sebab tu saya nak gerakkan sendiri, dia pun tak bagi. Bergerak ke sini senang. Okey. Ibadah Guru menggabungkan secara eklektik Kaedah-kaedah yang boleh Yang membolehkan pencapaian objektif Pengajaran dan pembelajaran Meliputi domain kognitif Afektif dan psikomotor Kalau ibadah dia boleh gabung Eklektik ni maksudnya kita gabung Lebih daripada satu Kaedah ni banyak So dia gabungkan domain ni Ada kognitifnya Ada afektifnya Dan ada psikomotor Ibadah boleh buat Ok kita tengok Apa cadangan yang saya letakkan kat sini Seterusnya Next Next Kaedah yang boleh kita guna Kaedah penerangan Ini conventional Guru-guru takmir Guru majlis boleh Memang pakai dah pun Kaedah penerangan terang, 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 terang. Betul? Kan? Ah, ha, lepas ni boleh ubah. Penerangan, kita boleh guna pula yang kedua. Kaedah sumbang saran. Sumbang saran macam mana? Kita letak satu tajuk, kita bagi masa. Bagi kumpulan. Bincang dalam kumpulan. Apa penyelesaian untuk masalah ni? Lepas tu nanti kita bagi ruang. Okey, satu, dua, tiga. Tu sumbang saran. Tadi saya guna lah. Masih saya tanya, macam mana teknik nak jawab soalan tadi? Masing-masing bagi pandangan kan? Ada yang kata panggil nama dulu, ada yang kata tanya soalan dulu. Tapi lebih ramai yang berkecuali. Kerana tidak mahu menyumbang apa-apa. Ha, Okey. Kemudian, kaedah tunjuk cara. Tunjuk cara ni, kalau tayamum, kalau wudu, kalau solat, kalau kusu jenazah boleh tunjuk cara tu Tak ada masalah guru takmir mengajar bab solat. Duk hurai pakai mulut susah. Dia bangun daripada kursi dia, dia tunjuk. Ah ha, macam ni cara dia. Angkat takbir paras ni. Ada mazhab kata angkat takbir paras ni. So dia boleh tunjuk tu Pelajar boleh tengok. Audiens boleh tengok terus. Sebab itu dalam hadis kan hadis ada tiga kan perkataan perbuatan perakuan perkataan tu yang Nabi ajar lah penerangan perbuatan tunjuk cara Nabi buat Nabi kata salu kamara aitumuni usalli tengok salat macam mana kamu tengok aku salat macam tu lah kamu salat khudhu anni manasikakum ambil daripada aku tata cara ibadah kamu ibadah haji kamu so para sahabat tengok Jabir tengok macam mana Nabi buat? Ibnu Abbas tengok macam mana Nabi buat. Itu tunjuk cara. Sebab tu kalau orang-orang yang ada asas hadis dia belajar ilmu pendidikan, teori-teori pendidikan, sebenarnya teori-teori pendidikan, kaedah mengajar, strategi mengajar, teknik mengajar kebanyakannya ada dalam hadis. Cuma kita tak gali je. Kita banyak ambil daripada teori barat. Sedangkan dalam hadis tadi, berapa dah saya sebut. Teori penerangan, Nabi ada bagi. Sampai kan, teknik uh, tunjuk cara, bukan hanya Nabi, kita panggil apa? Kalau bah, dipanggil dalam ilmu pendidikan, dipanggil bahan bantu mengajar. Bahan bantu mengajar, guru bawa bahan. Macam ni, bawa slide. Ada guru bawa kad manila. Saya pun tak tahu kenapa dipanggil kad manila. Sebab mungkin Manila dia jual benda tu dulu. <laughs> Ataupun guru bawa debu untuk tayamum. Nabi SAW dalam hadis Musnad Ahmad, Nabi guna kayu, Nabi lukis atas tanah. Nabi buat satu garis panjang. Nabi kata, Hada sabilullah. Lepas tu Nabi buat garis kiri dan kanan. Nabi kata, Hadihi subul. Fi kulli sabilin minha syaitan yadu'u ilaih. Ha, ni jalan-jalan ni jalan syaitan. Setiap jalan ni ada syaitan duk panggil. Nabi menggunakan bahan bantu mengajar. Okey? Kemudian kita ada kaedah simulasi. Ha, kalau tunjuk cara tadi guru tunjuk, simulasi pelajar tunjuk. Okey? Kemudian kaedah amali. Amali ni pula semua pelajar buat benda yang sama. Kalau simulasi kita panggil 2 3 orang untuk tunjuk. Kalau amali semua terlibat. Okey. Kaedah penyelesaian masalah. Ah ini yang paling tinggilah. Kalau boleh buat kaedah penyelesaian masalah sangat-sangat bagus. Tapi kadang-kadang guru-guru eh mengajar kan. Guru takmir, guru majlis, guru khafa. Guru kafar, kadang kadang dia berdepan dengan anak-anak murid yang tanya soalan yang kadang-kadang kita pun tak jangka dia tanya soalan tu. Kan? Ini saya nak pecah rahsia sikit. Macam mana kita nak berdepan dengan orang yang bila ditanya kita soalan, kita tak mampu jawab. Kalau dengan murid-murid oh, yang dewasa, yang matang, kita boleh beritahu, saya tak pasti, saya nak balik, saya nak semak dulu. Tapi anak-anak murid yang muda-muda, yang kecil-kecil, yang kita ajar Quran kat dia, kan? Kita nak kata cikgu tak tahu, takut-takut nanti dia terus jatuh Uh, reputasi kita sampai dia kata cikgu pun tak tahu apa punya cikgu ni tapi kita nak jaga reputasi kita supaya kita tetap dilihat sebagai tokoh dia macam mana caranya kita tak tahu jawapan pun ha ustazah tahu kan macam mana caranya tanya balik kat budak tu dia tanya kita soalan kita tanya dia balik pandangan kamu macam mana ada lagi siapa nak bagi pandangan? Ah. Ha, ha? Ah, ha, itulah saya kata. Ada lagi dia tanya kita, kita tak mampu jawab. Kita tak pasti, kita tak ingat. Lepas tu kata, pandangan awak macam mana? Dia jawab. Lepas tu kita buka lagi. Siapa ada nak bagi pandangan yang lain? Menarik tu. Pandangan yang lain? Katalah ada seorang jawab, "Kita ingat balik. Ah, ha, jawapan dia betul." Bagus. Itulah jawapannya Itu teknik. Tapi dalam banyak-banyak tu, yang jawab-jawab tu, tak ada seorang pun yang boleh trigger ingatan kita. Kita tak ingat. Apa jawapannya? Seorang-seorang jawab. Kita tak boleh nak retrieve balik. Kita tak boleh recall balik. Apa jawapannya? Macam mana nak buat? Okey, nampaknya ada khilaf dalam Dewan ni. Ada macam-macam pendapat. Apa kata? Saya berikan tugasan minggu depan kita bincang sama-sama. Saya nak tahu jawapan mana yang... Saya nak tengok awak bersedia ke tidak. Saya boleh je bagi jawapan sekarang. <laughs> saya boleh je bagi jawapan sekarang. Tapi saya nak awak belajar. Cari jawapan tu. Minggu depan, kita bincang. Ada masa tak? Adalah masa. Kita balik bukalah buku seminggu kan? Ah, cikgu pun belajar sekali. Nampak? Itu di antara teknik dan kaedah orang yang yang mengajar ni dia ada teknik dan kaedah maka dia lebih dia lebih nampak bersedia soalan nak ditanya pun kalau boleh plan plan sebelum mengajar tu nak tanya soalan plan siap siap satu dua tiga dan di akhir pengajian di akhir pengajaran ulang balik apa yang kita dah belajar Okey hari ni kita dah belajar ni dah belajar ni dah belajar ni ini isi penting dia ulang balik di awal kita sebut, di hujung pun kita sebut. Boleh? Masa tak banyak ni. Sebab Ustaz Amin nak tanya soalan pula. Jadi kalau siapa nak slide ni boleh ambil. InsyaAllah. Ni lebih kepada pedagogi lah. Cuma kalau andragogi, kita kena lebihkan appreciate pelajar punya pandangan. Sebab pelajar dah dewasa. Lebih banyak perlu membiarkan mereka berfikir dan berbincang sama mereka. Itu andragogi lah. Eh? Wallahu ta'ala a'lamu bisawak. Mudah-mudahan ada manfaat. Okay. Alhamdulillah, selesai pembentangan kertas kerja daripada Profesor Dr. Zaimi. Sekarang saya ingin bertanya soalan berdasarkan slide yang ada. Ada banyak lagi slide ini, lebih kurang 44 slide. Mungkin tak sempat nak tayang semua. Ada sempat saya baca tadi slide. Dalam slide tersebut, doktor dah menyebutkan tentang kaedah pengajaran kena bercerita. Jadi kalau kita tengok, dalam kalangan ulama hadis pun berbeza tentang kusas. Ada yang mana memuji kusas seperti dalam tahzib utahzib. Yang mana ada beberapa ahli Syam dan ahli Mekah dalam kalangan kusas, mereka dipuji. Tapi Ibn Jawzi juga ada mengkritik beberapa kusas. Kusas ni orang yang mana dia menceritakan tentang kisah-kisah tertentu untuk kebaikan. Jadi bagaimana untuk guru-guru yang berada di sini, untuk mereka tidak terbabas cerita benda-benda tak ada masa dia tak ada sumber jadi bagaimana nasihat untuk mereka baik <coughs> terima kasih Ustaz tak apalah kita berdiri ya. nanti Ustaz tanya juga tak boleh duduk dia sebab dia pandang ke sana kita kena ada eye contact baik menceritakan kisah memang ada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi mengajar sahabat dengan bercerita innahu man kana qablakum contohnya Nabi cerita satu orang dah bunuh 99 orang lepas tu nak bertaubat ingat kan nabi bercerita tapi bercerita ni dia ada dua jenis penceritaan bila kita nak mengajar dalam kuliah secara umum kita nak mengajar kita kena tahu bila kita nak mengajar ni kita berhadapan dengan tanggungjawab kita akan tanggung segala akibat-akibat disebabkan penceritaan kita kalau kisah yang kita beri itu tak tepat, tak betul, kita kena cuci balik. Sebab kotoran tu kita dah buat. Ada orang kadang-kadang bila dia dah cerita benda tak betul, dia buat diam je. Itu tak boleh lah. Jadi sebab tu guru agama dipandang mulia di sisi masyarakat. Tempat parking pun orang sediakan, makanan orang lain bufet kena beratur panjang, dia dah siap hidang, tapi dia berhadapan dengan tanggungjawab. Dia accountable. Dia bertanggungjawab dengan apa yang dia sebarkan. So penceritaan ada dua ada dua kategori. Satu penceritaan yang berkaitan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa saja yang berkaitan dengan Nabi perlu ikut disiplin. Kalau hadis berkenaan dengan akidah, kalau hadis berkenaan dengan hukum, dia mesti hadis yang sahih ataupun hasan. Kalau fadail ataupun sirah, kita menerima sahih, hasan, da'if ringan tetapi dengan disiplin yang diletakkan oleh para ulama tuan-tuan boleh cari tisi saya bicara tentang sirah macam mana cara ulama hadis berinteraksi dengan riwayat sirah antaranya da'if itu da'if ringan lah bukan da'if berat, bukan palsu jadi kalau palsu, cepat-cepat kena tarik kalau tak pasti, jangan cerita kerana Al-Imamul Iraqi mengatakan Sesiapa yang menyebarkan hadis Dalam keadaan dia tak pasti Dia dikira tetap berdosa Kerana waktu dia sebar tu dia tak tahu Al-Imam Ibn Hibban Dalam sahihnya mengatakan Sesiapa yang menyebarkan riwayat Daripada Nabi SAW Waktu dia sebar Wahuwa ghairu alim min bisihatihi Dia tak pasti kesahihannya, Maka dia tak dia tak selamat daripada ancaman neraka Nabi SAW. Nabi memberi ancaman neraka kepada orang yang menyebarkan benda palsu daripada dia. Maka bila kita sebar, dalam keadaan kita tak pasti, kita bertanggungjawab. Kena istighfar banyak-banyak dan kena tarik balik kalau benda tu tak betul. Kalau kisah tu berkaitan dengan salafus salih, ulama hadis juga ambil penting. Sebab apa? Sebab salafus salih ni ada pujian khas daripada Nabi SAW khairun nas qarni thumma alladhina yalunhum thumma alladhina sebaik-baik golongan ialah golongan aku generasi berikutnya generasi berikutnya iaitu golongan sahabat tabiin dan tabi' tabiin kisah mereka ini ulama mengambil pan, uh, mengambil berat juga kenapa kerana ada sebahagian mazhab yang menerima kata-kata sahabat dan pandangan sahabat sebagai hujah al-imam ibnu qayyim al jauziyah dalam kitab dia Alamul Muwaqqi'in menetapkan bahawa mazhab dia dan sebahagian ulama Hambali menerima pakai pandangan sahabat sebagai hujah. Walaupun majoriti ulama mengatakan pandangan sahabat bukan hujah seperti hadis, tetapi setidak-tidaknya pandangan sahabat yusta nasubihi dijadikan sebagai panduan kerana pemahaman sahabat dah tentu lebih baik daripada pemahaman kita. Jadi kalau pandangan sahabat dalam bab hukum, dalam bab akidah, kita kena pastikan juga kesahihan dia. Tapi kalau pandangan sahabat tu berkaitan dengan lebih kepada uh, yang kita panggil sebagai manaqib. Manaqib ni maksud cerita kelebihan sahabat. Yang ni para ulama agak sedikit longgar. Riwayat yang daif ringan boleh pakai. Sebab apa? Sebab sahabat tu dipuji oleh Allah Azza wa Jalla dalam Quran, sahabat tu dipuji oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis. Jadi kalau ada riwayat-riwayat yang daif ringan memuji sahabat dengan satu pujian yang spesifik bukan palsu, daif ringan saja kita boleh terima. Sebab sahabat tu mulia dah. Tapi kalau ada cerita sahabat yang berkaitan dengan masawi ataupun masalib sesuatu yang tak baik tentang sahabat maka yang ini memerlukan kesayahan sebab apa sebab asal sahabat tu mulia nak isbat nak menetapkan sesuatu yang tak baik terhadap mana-mana sahabat secara spesifik perlu bawa bukti yang sahih perlu bawa bukti yang yang sahih Tiba-tiba kita bawa cerita Al-Qamah Biasa dengar cerita Al-Qamah Siapa Al-Qamah? Al-Qamah yang tak boleh mengucap Sebab dia Derhaka kat mak dia Siapa pernah bawa cerita dalam kuliah? Tak mengaku kan? Ha. Kisah Al-Qamah adalah kisah yang matruk apa itu matruk? Matruk ni atas sikit daripada maudhu'. Masuk kalau hadis tu palsu, al-qamah tu cerita dia matruk. Kalau cerita tu palsu, atas sikit daripada palsu matruk. Kenapa matruk? Kerana ada seorang perawi nama dia Faid bin Abdul Rahman Abu Al Warqa dinilai sebagai seorang perawi yang matruk. Apa itu matruk? Ibn Hajar dalam takrib kata, "Matruk" ittahamu dia adalah perawi yang ditinggalkan riwayatnya dan ulama hadis sebahagiannya menuduh dia berdusta al muttaham bil kadhib kebiasaannya diberikan gelaran ini kepada orang yang menipu dalam urusan dunianya walaupun tidak pernah menipu dalam hadis lagi dan sebahagian ulama hadis yang lain seperti Ibnul Jauzi seperti Al-Albani mengatakan riwayat al-Qamah ni adalah riwayat yang palsu. So ada dua pandangan dalam isu al-Qamah. Pertama ada yang kata palsu, yang kedua ada yang kata matruk. Ada yang kata sahih? Tak ada. Boleh cerita? Tak boleh cerita. Sebab apa? Sebab kisah ni menyanggahi kaedah umum para sahabat tu mulia. Bila kita nak ubah yang asal tu, kita kena buat bukti kan uh, dalam kaedah fiqh pun disebut al aslu baqa umakan ala hatta yari dalil ala taghyiri asal bagi suatu hukum kekalkan dia seperti mana yang dia ada sehingga datang bukti kita tahu dia menikah dengan bukti dia menikah tiba-tiba ada orang kata dia dah bercerai kita kata bawa mai bukti tak boleh dengar hearsay sebab dia nikah dengan pasti nak ubah kepastian kena bawa mari bukti yang kukuh juga itu ke, uh, penceritaan yang pertama. Sebab tu golongan khusus di banyak dikritik oleh para ulama-ulama hadis apabila mereka mencerita sesuatu yang tidak ada asal. Berkaitan dengan agama. Itu yang dulu saya pernah ceritakan. Ahmad masuklah masjid, dia tengok ada seorang tok guru. Duduk buat halakah, dia cerita pasal hadis. Lepas tu hadis tu dia, dia baca sanat. Siap baca sanat. Haddathana al-a'mash. A'mash Ahmad telah menceritakan kepada kami. Amas tengok, kata, bila masa dia ni jadi anak murid aku? Nipu, menipu. Guna nama sebab Amas tu glamour. Tapi zaman dulu tak ada media sosial. Jadi tak tahu muka, tahu nama je. Dia ni jenis tak mengaji. Guna nama. Guna nama. So, Amas tengok, eh ni ni menipu ni. Hadis tu bukan aku baca. Dia saja je guna nama aku ni. Amas pun duduk. Masuklah masjid tu, duduk tengah-tengah. Cabut bulu ketiak cabut satu, satu, satu bulu ketiak jadi Tok Guru ni marah orang semua tengok uh, Amash yang cabut bulu ketiak ni pun kira macam set indaksi jugalah nak tarik perhatian orang dia buka baju, cabut bulu ketiak satu, satu, satu jadi Tok Syekh marah dia kata, eh orang tua <tuh>, dia tak kenal kan dia tak kenal kawan tua Amash eh orang tua, hantar malu ke orang cerita pasal hadis Nabi SAW kau cabut bulu ketiak pula. Amash kata apa yang kau buat lebih baik daripada yang, apa yang kau buat. Kenapa? Aku cabut bulu ketiak ni sunnah. Ana ala sunnah wa anta ala kadhib. Aku berada di atas sunnah cabut bulu ketiak. Engkau berada di atas pembohongan. Aku amash, aku tak baca hadis yang kau baca tu. Bila masa kau dapat daripada aku? Tu amash. Ha jadi lepas ni kalau ada dalam kuliah orang cabut bulu ketiak hati-hati. Takut kita telah membaca riwayat yang tidak sahih. Okey, tapi pastikan lelaki lah. Perempuan jangan ada buat dalam benda tu kan. Okey. Tapi kalau cerita tu memang cerita yang orang tahu dongeng. Cerita sang kancil dan buaya. Kita nak ajar anak-anak. Orang tahu dah cerita tu dongeng. Kita pun bagi tahu kata cerita ni memang dongeng. Orang tahu cerita tu dongeng. Ah yang tu tak ada masalah sebab dia tidak ada pertimbangan agama. Seperti mana kisah Pak Pandir dengan tahi. Nak dengar cerita Pak Pandey dengan Tahi? Cerita ni memang dongeng. Tapi ada manfaat. Pak Pandey jumpa Tahi. Dia pun tengok, eh, betul ke Tahi ni? Tak yakin. Dia pun ambil. Dia pun rasa, eh, macam Tahi. Tapi tak yakin lagi. Dia pun cium. Bau-bau Tahi. Tak yakin juga. Lepas tu dia rasa, Lepas tu dia jerit. Memang tahi dia kata. Lepas tu dia pun sebut, nasib baik tak bijak. <laughs> dia lebih rela tak bijak tahi tapi dah masuk dalam lidah dia. <laughs> itu cerita dongeng. Tak ada masalah boleh cerita Allah malam. Terima kasih diucapkan kepada Profesor Dr. Muhammad Rozaimi bin Ramli. Sebelum itu, saya ingin mengalu-alukan kehadiran dif-dif dif tetamu kehormat kita untuk program pada kali ini. Alhamdulillah, kita telah selesai untuk sesi yang pertama daripada pembentangan kertas kerja oleh Profesor Dr. Muhammad Rozaimi berharap dengan apa yang dibentangkan kita sebagai guru-guru majlis guru-guru yang mengajar di negeri Perlis ini dapat mengambil manfaat untuk kita ajar kepada masyarakat Terima kasih juga diucapkan kepada Profesor Dr. Muhammad Rozaimi atas kesedihan untuk membentangkan kertas kerja pada pertemuan kali ini Seterusnya, saya serahkan kembali majlis kepada musim majlis